Saya dah bagi suatu target kepada Dato' Azni dan juga Barisan Nasional Johor. Dato' Azni, Yang Amat Berhormat, nothing less than 20. Saya nak Johor untuk memberikan 20 kerusi kepada kami untuk menubuhkan Kerajaan Barisan Nasional di Putrajaya. Boleh tak? Ke atas kurang tepuk, ke bawah lagi kuat tepuk, maknanya bawah mempunyai keyakinan untuk itu. Tok Dato' Azni, inilah tentera tentera Badar kita yang akan mengharungi apa jua yang akan datang. Jangan risau, kita bukan nak balik, kita bukan nak berkempen nak memburuk-burukkan orang. Please, tak payah buruk-burukkan orang. Orang tahu sekarang, orang boleh baca sekarang, pakcik makcik ada dia punya WhatsApp, semua ada, dia tahu. Kita bagi tahu mereka, berikan kepercayaan semula kepada Barisan Nasional untuk menguruskan negara selepas 19 hari bulan. InsyaAllah, saya yakin, saya dah kira dah 20 pada Johor, begitu begini, Negeri Sembilan, negeri saya susah sikit, ya. Saya kata susah kerana saya beroperasi dalam negeri yang diurus oleh pembangkang pula, yang diurus oleh Pakatan Harapan. Johor, you are 40 out of 56. Then you manage the state is very well. Saya rasa tak ada pemasalah. Maka itu sebabnya saya penuh yakin Johor boleh menyumbang 20 kerusi pada pilihan raya ke-15 ini.